Datuk Seri Anwar Ibrahim ditanya, ini negara Malaysia sudah maju kerana siapa? Kerana warga negara asing. Kelang-kelang dari luar negara datang di Malaysia. Siapa yang kerja? Bangang tak tahu apa maki orang. Satu hari nanti, anak-anak Bangla akan jadi parlimen Malaysia. Ingat bro, saya bagi tahu sama lo, satu hari nanti, anak-anak orang Bangladesh akan jadi Perdana Menteri Malaysia. Ketika Malaysia meminta tenaga kerja kepada Indonesia, untuk memenuhi permintaan pemerintah Malaysia, pemerintah Indonesia mengadakan operasi senyap, mengirim tenaga kerja ke Malaysia. Sejarah telah mencatat, bahwa pemerintah Malaysia pernah kekurangan tenaga pekerja, dan meminta bantuan Indonesia untuk mengirimkan TKI, pada tahun 1969, negara Malaysia dilanda kerusuhan antara etnis Melayu, dengan etnis Tionghoa atau Cina, yang menguasai sektor ekonomi. Akibatnya roda perekonomian dan pembangunan negeri bekas jajahan Inggris itu terganggu. Untuk mengatasi masalah itu, Perdana Menteri Malaysia Tun Abdul Razak, secara diam-diam, meminta bantuan kepada Presiden Soeharto. Agus Sudono, Ketua Umum GASMI Indo, Gabungan Serikat-Serikat Buruh Islam Indonesia, yang sedang mengikuti sidang ILO International Labour Organization, di Jenewa, Swiss, dipanggil pulang ke Jakarta. Dan asisten pribadi Soeharto, yaitu, Sujono Humardani, dan Ali Murtopo, menugaskan Agus Sudono untuk merekrut ribuan TKI yang diperlukan Malaysia, untuk mengisi kekosongan tenaga kerja di sana. Sebagai negara muda, Malaysia membutuhkan tenaga kerja tingkat atas dan pimpinan. Dengan bertambahnya tenaga kerja berpendidikan tinggi, dan berkualifikasi pimpinan, Malaysia dapat menyeimbangkan perkembangan ekonomi, antara etnis Melayu dan etnis Tionghoa atau Cina. Syarat dan kualifikasi TKI, antara lain berpendidikan sekolah dasar, sampai perguruan tinggi, beragama Islam dan rajin sholat 5 waktu. Dan syarat lain yang harus dipegang teguh, dalam pengiriman TKI ke negara tetangga ini, harus dijalankan dalam rangka silent operation, atau operasi senyap. Tak boleh diketahui oleh rakyat Malaysia, maupun Indonesia. Pimpinan operasi senyap pengiriman TKI adalah, Tan Sri Ghazali dari pihak Malaysia, dan Ahmad Yusuf Kepala Intelijen Malaysia, serta Beni Murdani, Konsultan Jenderal Indonesia di Malaysia. Dalam waktu cukup singkat, Agus Sudono dapat merekrut 1.500 TKI sesuai persyaratan, di antara mereka terdapat dosen lulusan Universitas Indonesia, dan perguruan tinggi lainnya, karyawan GIA, Garuda Indonesian Airways, dan perusahaan-perusahaan negara. Mereka diberangkatkan dengan kapal Bogowonto menuju Sabah, kemudian diteruskan ke Kuala Lumpur dan kota-kota lain di Malaysia. Operasi yang tersamar ini nyaris bocor, karena sebuah koran di Sabah, mempertanyakan mengapa para TKI itu berpendidikan tinggi. Perkelahian TKI dengan pekerja dari Filipina disandakan juga hampir membocorkan proyek itu. Akhirnya proyek ini benar-benar sukses. Hampir 30 tahun setelah pengiriman TKI, masih banyak di antara mereka yang menduduki jabatan penting di Malaysia, seperti di RTM, Radio dan Television Malaysia MAS, Malaysian Airways, juga sebagai guru agama, serta pengurus masjid dan sebagainya. Alangkah baiknya bila pemerintah Malaysia, dalam menyelesaikan masalah pekerja migran non-dokumen asal Indonesia, agar mencoba menengok sejarah terlebih dahulu. Bahwa TKI pernah berjasa, dalam pembangunan Malaysia, saat usianya masih muda. Itulah Malaysia, beserta warganya, warga Melayu Malaysia, yang malas dan pelupa. Mayoritas warga Melayu Malaysia malas dalam bekerja, tidak memiliki kreativitas dalam berkarya, dan berjuang dalam menciptakan pekerjaan dari sebuah karya. Selalu mengharapkan bantuan keistimewaan Melayu dari pihak pemerintah kerajaan Malaysia dan berketergantungan pada warga tenaga kerja asing. Warga Melayu Malaysia pun pelupa, lupa akan sejarah. Bagaimanakah saat-saat itu terjadi pada negaranya? Saat negara Malaysia membutuhkan tenaga kerja asing, untuk membangun negara Malaysia, demi mendapatkan perekonomian yang baik, demi kemajuan negara. Dan negara Malaysia beserta warga Melayu Malaysia lupa akan sejarah datangnya tenaga kerja asing dari Indonesia, yang pada awalnya didatangkan secara sembunyi-sembunyi. Dan sekarang, ketika pekerja asing yang berasal dari Indonesia bermasalah, kalian malah langsung menghinanya dan menyiksanya. Seolah-olah kalian tidak membutuhkan warga tenaga kerja asing.
Semua yang dikatakan oleh warga Bangladesh itu benar adanya, bahwa warga Melayu Malaysia, malas dan lupa. Warga Melayu Malaysia adalah pemalas dan pelupa, malas untuk bekerja, serta lupa akan sejarah pembangunan negaranya. Warga asing mula berhijrah ke Malaysia untuk bekerja sepenuh masa. Ketika itu, kebanyakan pekerja asing terdiri daripada rakyat Indonesia sahaja. Kedatangan mereka disambut baik oleh rakyat Malaysia kerana mereka telah banyak membantu membangunkan ekonomi negara. Tahun 1990-an, Malaysia telah beralih sepenuhnya daripada sebuah negara berpaksikan pertanian kepada negara berteraskan industri. Banyak kilang dibina, maka mahu tidak mahu Malaysia terpaksa mengimpor warga asing. Rakyat kita tidak terkecuali mula bekerja di kilang, terutamanya wanita muda. Pekerjaan sebagai pembantu rumah atau amah sudah tidak digemari oleh wanita muda tempatan. Bagi mereka, bekerja sebagai pekerja kilang lebih bebas. Trend perindustrian di Malaysia berterusan dengan pesatnya telah membawa warga asing datang bekerja ke Malaysia. Mereka ini bukan sekadar bekerja sebagai pekerja perindustrian, malahan kedatangan wanita warga asing sebagai pembantu rumah mengambil alih peranan wanita Malaysia. Kemajuan perindustrian di Malaysia telah meningkatkan ekonomi negara. Lebih banyak bangunan-bangunan baru dibina dan sekali lagi kita terpaksa mengimport buruh asing. Meskipun negara kita pernah mengalami kemelesetan ekonomi 15 tahun yang lalu, namun demikian jumlah warga asing yang datang bekerja ke Malaysia tidak pernah berkurangan. Jumlah warga asing parti haram dan pelarian haram Rohingya yang semakin bertambah sehingga mereka semakin berani dalam banyak segi. Jumlah kadar jenayah seperti merompak, pelacuran, menipu, merogol dan pecah rumah semakin bertambah dalam kalangan warga asing. Mereka bermaharajalela berniaga di negara kita tanpa langsung rasa gentar dikenakan tindakan. Mereka berani mengganggu penduduk tempatan, terutamanya gadis-gadis tempatan. Mereka semakin berani membuat kacau seperti bergaduh sesama sendiri sehingga menakutkan penduduk tempatan. Mereka semakin berani mengimport budaya buruk kehidupan mereka ke negara kita seperti mengemis di jalan raya, sesat dengan kenderaan dan minum minuman keras di khalayak ramai. Jumlah mereka yang semakin ramai menyebabkan keselamatan negara kita boleh tergugat pada bila masa sahaja. Bayangkan apa yang terjadi jika mereka melakukan rusuhan secara besar-besaran. Mampukah pihak berkuasa menangani mereka ketika rusuhan berlaku? Tidak terkecuali mereka ini jugalah boleh dibayar untuk berarak di jalanan dengan menghentikan pelbagai demonstrasi yang ditajuk oleh pihak tertentu. Amat menghairankan, pihak penguat kuasa tidak mengambil satu tindakan secara holistik menangani pendatang asing. Yang ada tindakan-tindakan kecil yang tidak langsung menakutkan mereka. Jauh sekali membanteras kegiatan jenayah mereka. Mereka tidak gentar mengulangi kegiatan mereka. Umpamanya, acap kali kita dengar serbuan dibuat terhadap kelab-kelab malam yang menjadi sarana pelacuran warga asing. Meskipun diserbu berpuluh-puluh kali sekalipun, warga asing tetap bermaharajalela melakukan kegiatan terkutuk tersebut. Satu lagi yang amat membingungkan apabila mereka ini terang-terangan berniaga. Bukan sekadar berniaga di gerai-gerai tepi jalan, tetapi ada dalam kalangan mereka berniaga menggunakan premis. Tidak cukup dengan itu, bahasa yang digunakan pula bahasa ibunda mereka. Jengok-jengoklah di Jalan Tuanku Abdul Rahman Tar dan Taman Taman Jaya, Balakong. Premis di Jalan Tar terang-terangan menggunakan bahasa Indonesia, manakala sebuah premis perniagaan di Taman Taman Jaya pula tertera bahasa Myanmar. Di manakah pihak berkuasa tempatan PBT? Cukup membingungkan kerana kita sendiri sebagai warga Malaysia tidak berani dengan mereka, sedangkan mereka pula saban hari semakin berani dan bermaharajalela. PBT sepatutnya membantu pihak penguasa yang lain, terutamanya immigration, untuk membanteras kegiatan warga asing. Sebaik-baiknya mereka ini tidak langsung diberi muka untuk berniaga. Bagi warga negara Malaysia yang menjual premis atau menyewa premis perniagaan kepada warga asing, mereka ini perlu diambil tindakan paling tegas. Mereka inilah antara faktor penyebab warga asing semakin berani dan menidakkan hak rakyat tempatan. Malahan tidak keterlaluan dikatakan mereka ini jugalah yang menyebabkan rakyat Malaysia sendiri berada dalam keadaan ketakutan kerana semakin ramai warga asing datang ke Malaysia. Bagi mereka, Malaysia tempat mudah untuk berniaga. Di negara asal mereka, mereka bukan sahaja tidak dibenarkan berniaga, malahan mereka ditindas dengan teruknya. Di Malaysia, kita terlalu memberi muka terhadap warga asing sampaikan nasib rakyat Malaysia dipinggirkan. Warga asing yang datang ke Malaysia kini terdiri dari pelbagai negara. Warga asing dari negara Afrika pula semakin bertambah dari semasa ke semasa. Mereka ini cerdik untuk menipu warga tempatan. Sudah begitu banyak kerugian wang ringgit yang melibatkan warga tempatan. Tapi mana perginya tindakan ke atas mereka? Amat membimbangkan jika kerana ini tidak ditangani dengan baik. Suatu hari nanti, warga asing akan menguasai Malaysia dengan penguasaan ekonomi negara. Jika ini berlaku, kita sudah tidak bebas. Dari erti kata sebenar, ini tidak mustahil berlaku kerana sudah nampak petanda mereka semakin menguasai perniagaan dan ekonomi. Tangani segera sebelum terlambat demi anak cucu cicit kita. Menyesal kemudian tiada gunanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Selamat pagi Malaysia. Saya hormat Najrul Islam Melayu. Saya hormat Undang-Undang Malaysia. Saya hormat Kerajaan Malaysia Datuk Seri Anwar Ibrahim. Hari ini saya mau cakap sikit. Ada satu budak. Dia tinggal di Johor Bahru. Orang Johor, budak Johor.
Hello bro. Boleh saya nak cakap? Kalau you jantan, you jawab apa yang saya cakap tu. Kalau you jantan, you akan jawab apa yang saya cakap. Saya buat video, saya tak maki orang. Saya tak hina orang. Saya tak cakap benda yang tak elok. Saya tak cakap yang kotor-kotor, tahu? Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. You simpan janggut, you maki mak orang. Itu orang ada ke maki? Ada ke dia cakap yang tak elok? Ada ke dia hina? Ha? Kalau you pondan, you tak jawab. Kalau you jantan, you akan jawab apa yang saya cakap tu. Hello bro, tinggal di Johor Bahru. Hina orang, maki orang. Benda yang tak elok cakap tu, itu kerja pondan. Lu macam pondan tau. Lu maki mak orang. Lu punya nama, saya punya nama serupa juga. Oh. Faham tak? Okey. Lu tahu tak? Ini Malaysia sudah maju, sudah kaya kerana siapa? Ini Malaysia sudah maju, sudah kaya kerana siapa? Lu pergi tanya lu punya mak, lu punya bapa. Pergi tanya. Ini Malaysia sudah maju, sudah kaya kerana siapa? Kerana warga negara asing. Ini kelang-kelang Malaysia. Semua dari luar negara. Ini kelang-kelang di ada Malaysia, semua dari luar negara. Itu dalam kelang siapa kerja? Kontrak siapa buat? Kelapa sawit siapa buat? Potong getah siapa buat? Kebun sayur siapa buat? Cuci longkan, korek longkan siapa buat? Pagi-pagi ambil sampah siapa buat? Betul lah, bayar gaji. Bayar gaji betul. Tapi, dia orang pun ada bayar duit permit. Itu tak cakap pun bro. Bangang, lu maki mak saya, lu tak tahu apa. Lu tak tahu cerita, lu punya umur berapa? Lu punya umur berapa? Kalau saya tarik sini, boleh keluar ayat tau. Lu muda lagi, lu tahu apa? Lu pergi tanya kerajaan awal. Dr. Mahathir, Najib, Pak Allah, pergi tanya Anwar Ibrahim. Datuk Seri Anwar Ibrahim, pergi tanya. Ini negara Malaysia sudah maju kerana siapa? Kerana warga negara asing. Kelang-kelang dari luar negara datang di Malaysia. Siapa yang kerja? Bangang tak tahu apa maki orang. Satu hari nanti, anak-anak Bangla akan jadi parlimen Malaysia. Ingat bro, saya bagi tahu sama lo, satu hari nanti, anak-anak orang Bangladesh akan jadi Perdana Menteri Malaysia. Ini saya cakap. Tahu? Orang Bangladesh, warga negara asing, rajin kerja, kerja keras, pandai cari duit. Bukan macam hang. Anak-anak Melayu, malas kerja. Siapa yang cakap? Orang Melayu mudah lupa. Siapa yang cakap? Bukan saya cakap. Lu pergi tanya lu punya mak, lu punya bapa. Orang Melayu mudah lupa, anak-anak Melayu malas kerja. Siapa yang cakap? Lu pergi tanya lu punya bapa, lu punya mak. Bangang, lu maki mak saya. Lu tahu apa? Ada belajar you. Lu tu budak kecil, umur berapa you sekarang? Lu pergi tanya. Malaysia sudah maju, sudah kaya kerana siapa? Kerana warga negara asing. Warga negara asing rajin kerja, keras kerja. Itu kelang-kelang di Malaysia, semua dari luar negara. Lu ngapa? Saya tak tahu apa. Hah? Ini Ustaz Syofian. Ini satu. Dia tak tahu apa. Di dalam Pulau Pinang, negeri Pulau Pinang, beratus-ratus kedai-kedai Indonesia, kedai-kedai Siam, orang Thailand. Kenapa itu Ustaz Syofian tapi serbu kedai-kedai Siam, tapi serbu kedai Indonesia? Bangang, pasal sepadan. Hah? Ustaz Syofian, kenapa dia tapi kedai makan Indonesia? Kenapa tapi kedai makan orang Thailand, orang Siam, orang Patani, orang Goloh, orang Botong? Orang Indonesia, bini orang Melayu. Laki-laki orang Melayu kawin gadis Indonesia. Dia orang negara sate, dia orang negara bakso, dia orang negara picak lele. Orang Siam negara tom yam, ikan bakar, goreng-goreng macam-macam. Han tak tahu apa, han serbu pasal apa? Saya buat video, saya tak maki orang, saya tak cakap kotor, saya tak hina orang. Saya cakap, anak-anak Melayu malas kerja dengan orang Melayu mudah lupa. Ini bukan saya cakap. Lu tanya lu punya bapa, lu punya mak, ini cerita siapa yang cakap? Warga negara asing cakap. Tak, Bumi Putra orang cakap. Orang Malaysia ni orang cakap. Anak Melayu-Melayu malas kerja mudah lupa. Bukan saya cakap bro. Bangang, lu tak tahu apa lu maki mak saya. Ingat, satu hari nanti, insya-Allah. Sekian pembahasan dari kami, terima kasih sudah menonton, dan saksikan video berikutnya dari kami. Sekali lagi kami ucapkan, terima kasih, sampai jumpa lagi.